Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nahmaluhu wa nusalli ala rusulil Karim. Alhamdulillah dapat lagi kita berjumpa pada hari ini 28 hari bulan Jun 2020 Bersamaan dengan 6 hari bulan Zulqa'idah 1441 Hijrah kita dalam slot perkongsian satu hari satu hadis. Saya baca hadis yang dikirim oleh Persatuan Ikram Malaysia Negeri Johor. Hadis hari ini diberi tajuk Wasiat Sepertiga Harta. Wasiat Sepertiga Harta. A'udzubillahissamil alim بسم الله الرحمن الرحيم أن عامر بن سعيد بن أبي وقاص أن أبيه قال مرضت عام الفأ مرضيا أوش أشفيات منه علي الموت فأتاني رسول الله صلى الله عليه وسلم يعوذني فقلت يا رسول الله إن لي مالا كثيرا وليس يرثني إلا اثنتين فأوصي بمالي كله قال لا قلت فسوس مالي قال لا قلت فالشطر قال لا قلت فالثلث قال: الثلث والثلث كثيرا، إنك إن تدع ورثتك أغنياء خير من أن تدعهم عالة يتكففون الناس وإنك لن تنفق نفقة إلا أجرت فيها حتى لقمة ترفعها إلى من amra'abik amra'atik atau kama qan nabi sallallahu alaihi wasallam jadi maksud daripada hadis ini daripada Amir bin Sa'ad bin Abi Waqqas dari bapaknya dia berkata pada tahun Fathah Mekah yakni pembukaan kota Mekah aku ditimpa sakit dan aku merasa akan mengalami kematian Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah datang menziarahiku. Lalu aku pun bertanya kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, "Wahai Rasulullah, sesungguhnya aku memiliki harta yang banyak sedangkan tidak ada orang yang akan mewarisi kecuali anak perempuanku seorang diri. Bolehkah aku membuat wasiat terhadap semua hartaku?" Baginda menjawab, "Tidak." Aku bertanya lagi, jika dua per tiga daripada hartaku, Baginda menjawab, Tidak, aku bertanya lagi. Kalau begitu, sepertiga darinya, akhirnya Baginda bersabda, Sepertiga. Namun, sepertiga adalah jumlah yang banyak. Sesungguhnya, bila kamu meninggalkan ahli warismu dalam keadaan kaya, adalah lebih baik daripada kamu meninggalkan mereka dalam keadaan fakir dan meminta-minta kepada manusia. Dan sesungguhnya, setiap yang engkau belanjakan kerana mengharapkan keretaan Allah, nescaya engkau akan diberi ganjaran pahala walaupun sesuap makanan yang engkau berikan kepada istrimu. Hadis Riwayat Tirmizi nombor 2042 status hadis sahih Wallahu a'lam. Jadi beberapa pengajaran yang kita boleh ambil daripada hadis ini. Yang pertamanya, mukmin yang berharta adalah lebih baik daripada mukmin yang miskin dan meminta-minta. Ha, orang kaya, yang, mukmin yang kaya lebih baik daripada orang mukmin yang miskin dan meminta-minta. Ha. Yang kedua, setiap mukmin hendaklah membelanjakan harta kepada jalan yang membawa kepada kebajikan bersederhana dan tidak pula sampai menghabis mengabaikan hak dan kewajipan. Jadi belanjakanlah harta itu dengan sederhana yang membawa kepada kebajikan dan dan jangan mengabaikan kewajipan. Harus berwasiat, harus berwasiat. Sepertiga harta yang ditinggalkan untuk tujuan kebajikan seperti wakaf, serkah dan sebagainya. So kalau nak wasiat yang bolehnya ialah satu per tiga sahaja. Empat, meninggalkan ahli waris dalam keadaan berharta dengan harta pusaka yang ditinggalkan adalah lebih, baik daripada membiarkan mereka miskin serta meminta-minta kepada orang lain. So tinggalkan apa ni waris dengan harta pusaka yang banyak adalah lebih baik ya daripada mereka tak tinggalkan harta pusaka kepada mereka sehingga mereka terpaksa meminta-minta kepada orang lain. Seorang mukmin yang kuat dan kukuh ekonominya mempunyai kekayaan dengan jalan yang terhormat seperti hasil pewarisan harta faraid dari ibu bapa bukan dengan jalan tipu daya atau bukan dengan jalan tipu daya adalah suatu kebaikan. So kalau dapat mewarisi harta dan menjadi mengukuhkan ekonomi itu adalah sangat baik ya. Yakni dapat harta yang halal bukan dengan jalan tipu daya ataupun rasuah atau apa-apa itu adalah satu apa ni kebaikan eh? insya-Allah membelanjakan harta dengan ikhlas kepada anak isteri serta menyimpan harta untuk keperluan ahli waris adalah mendapat pahala kerana menjaga silaturrahim. Terus ini pun satu kebaikan ya. Eh? meninggalkan harta kepada ahli waris dianggap juga sebagai silaturrahim jadi kesimpulan pada hari ini ialah berbuatlah kebajikan kepada kaum kerabat adalah lebih utama daripada pemberian kepada orang lain so nak buat kebajikan prioritinya kepada kaum kerabat dulu dan barulah kepada orang lain insyaallah wallahu a'lam. سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك